Terpeluk pujur, kita pegang hari ni kau video juga, hari ni kau video mentang sini kan awak semua. Kalau musim sihat bah, nak try video sih yang datang suruh. Tapi video bukan lek long kedai kau jingat kerol dong di kenarit. Hari ni hayu mana? Jika hayu mana persediaan diwan mau kedai kau mah? Jadi ni lek mata mustab. Kita ada pon dulu je, tentang yang semik nak saya cipang. Jumpa je ya, bah. Kita ingat sewar dan kalau mau bet bah. Sampai yang ni video, sebab punya subscribe. Kenang pengaruh dengan lah di sisi ini jadi video mah. Di layar ini mah bro. Jadi di santa arngot. Tengin sa reveal cipet mah. Ka dusin ki. Di santa kelelet. Di antara lagi perlu nak read ke lah ya. One try bro. Erdi ma? Erdi? Di mana je ni? Ini buat ngidan snowman mah. Masna mangi. Ini buat kedai petubut. Biar syendur. Jongga Juniors is site di one nilai yuk ya kan ke por ke po koridor. Ayo yuk beli ya kan ke setiap bakat kini ki perlu kena nilalaban ya don akan ngekepor kamu kayak rongi aisyah beli bani siam bo beli undan rongkat lem bani akan ngekesiap baru si siap bagi laban pendap ya kan ngeka jingat korol kejungi ya lagi woi kesenta mo ini woi ya menra kesenta kelas gak lombrot di rusak lih mak ini woi pak ini rok lengkap ini pak kenang ap langbrot dari babak. Oh, bapak Aden. Awap, awap, awap. Asyik tu mah. Teh. Aru ni kesan tanah kemat. Weh, nak red. Weh, kam hek mah. Tegi ni gi. Tengah belum berat. Nen, nen. Tegi ni bat ke, eh. Restart. Pide ke, eh. Restart, mah. Hey, cute Santa. Hey, kembali. Merry Christmas. Mah. Lari, bro. Ready, ready. Ready. Ajik tem ke lawan. Kelah, you mah. Kelah, eh. Tentang menit yang pertama. Asang mata, digelek sama. Go. Ya se. Action ya se. Kembali. Masuk ke kemen. Cap, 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 cap. Thank you.
woi. Le le le. Ya, join. Ayah, kena, kena, apa, kena. Oh, tu dia. Ama versinat keluar.
Merry Christmas. Merry Christmas. Kembali, kembali, kembali. Nyok. Kembali, nyok. Christmas, basic, batuman. Kembali, nyok. Mas masuk batuman, nyok. Dah. Kembali, deh, boy. Kembali. Dah, boleh. Ma. Boleh lah, boleh ni. Ani ni ni. Hey, Ita, kembali. Christmas besok, come on. Christmas besok. Play. Hatinya. Dah hati dah sendera. Jom. Lembang sky, lembang ni, lembang ni, lembang ni.
masuk. Lah. Hei, hei, sat, sat. Nomor ni. Ini. Mentah, Ella ingat Santa Claus sih. Ku api sedang rauni ubah salit mana ubah curang mal. Bas salit. Abu, mentah, baru-baru lau salit sedang ni. Abu, toh. Lekam cengai kendit, lekam cengai. Ibu dah reba ang lau cunan ni lau nau ni. Lamangku. Nih. Nanang piti. The boy are lay. Blok katu kelakut ya kajinya korodongi kena rit hang ni ha shnong diwan presbyterian mo di pias ngukum no di kajinya shong shit bahagi kena dia setenat mo di saya kemen lah dibuka benong ye di Christmas besok bakemen ni pi barok ki YouTube family juga di dan bok pinang don ka jingkot ngkia ya pi barok. Oke, kembali sibun memak, Fih. Bye-bye. Peace.